viral satu video di TikTok yang dikongsikan oleh Nur Khaizatu yang mana dia dikacau oleh dua orang lelaki. Saya nak bagi peringatan kepada girl dekat luar sana, ingatnya kalau kena kacau dengan lelaki-lelaki macam ni, jangan layan, bahaya guys. Orang macam ni lah yang mengerikan guys. Dah tua-tua pun tak tahu malu. Tak tahulah aku nak cakap apa, tapi aku betul-betul takut dengan keadaan kes jenayah yang berluasa sekarang, memang menakutkan. Saya nak korang cam muka dua orang yang ni, biar satu dunia tahu dulu lelaki ni tak tahu malu, and biar family orang tahu siapa orang ni. Serius geram. Kalau aku jadi budak perempuan tu seram weh. Lorang dah beringat wahai girl kat luar sana, kakak-kakak ke, adik-adik ke, makcik-makcik pun jagalah diri korang. Dan duduklah, jangan duduk tempat orang tak nampak atau tersembunyi. Keselamatan korang tu penting, jangan terlalu berani. Sebab bila sesuatu buruk yang berlaku, tak boleh nak patah balik. Na'udzubillahimazal. Beringat eh, sama-sama beringat. Serius, sama-sama beringat. Kenapa? Enggak, jangan takut. Kita tak makan orang. Ah, makan dia. Ah, makan dia. So, tak ada yang malu-malu. Mama saya ni. Saya tak apa-apa. Kenapa? Saya nak berkawan eh. Jangan asal kan saya ni. Tak adalah. Janganlah kacau, kita orang tengah lipat lah. Ha? Jangan kacau. Boleh, awak bagi nombor telefon saya, tak kacau. Saya niat baik tau. Kita orang tak ada WhatsApp lah. Ha? Untuk mana-mana. Ha, saya serius. Hmm. Ini pinggang. Blok apa? Blok. Tak ingat lah. Okay, wah. Tak ingat dia nak goreng aku ni. Dia nak goreng aku ni, weh. Tak ingat ni. Kemas saya. Sombong awak. Tapi biasa Angle, kita jaga kawasan. Okey okey Angle. Kalau ada masa lapang ke, boleh saya luahkan ke? Serius ni, jujur. Boleh boleh. Jujur. Dia bagi nombor telefon bapak dia. Kejam ah awak jangan. Dia bagi nombor telefon bapak dia. Saya jujur ni, saya ikhlas. Sumpah seram. Okay. Aku tak tahulah kenapa dua nak kacau-kacau. Dua ni tak dadak ke apa ha? Okay. Eh lah hai. Tampar seekor orang.